Pengalaman seram ini berlaku di daerah Kunak, Sabah pada tahun 2015. Selamat datang ke channel Teh Tarik Go, di mana kami membawakan kepada anda cerita-cerita seram dan menarik dari sekitar Borneo. Ikuti perkongsian berikut. Perkongsian kali ini diceritakan oleh seorang yang berkebolehan untuk melihat benda-benda alam gaib yang tidak boleh dilihat oleh orang lain di sekeliling. Pada masa itu, pencerita tinggal di rumah atuk dan nenek di Kunak bersama dengan emak dan adik pencerita yang baru lahir berusia dua minggu. Oleh kerana malam sudah lewat, mereka yang berada di rumah telah masuk tidur ke bilik masing-masing. Hanya tinggal pencerita seorang diri di ruang tamu sambil menonton wayang Piramli cerita Doremi di kaca TV. Kedengaran suara emak pencerita memanggil, Yo tidur jam 12 sudah ni. Pencerita berdegil kerana mahu menonton TV. Pada masa yang sama, jam di dinding berbunyi menandakan tepat jam 12 tengah malam. Selesai sahaja jam berbunyi. Kedengaran seperti suara orang memberi salam dari pintu dapur belakang. Assalamualaikum. Mula-mula suara itu tidak jelas, lagipun pencerita hairan kenapa ada orang menggunakan pintu dapur belakang pada waktu tengah malam dia memperlahankan suara TV untuk cuba mendengar lebih jelas Assalamualaikum kedengaran lagi sekali membagi salam bertambah kasar suara itu dan kali ketiga Assalamualaikum kali ini dengan suara yang garau dan besar pintu dapur diketuk dengan kuat sekali seolah-olah hendak merobohkan pintu itu pencerita menjadi panik dan lari masuk ke bilik emak dia memberitahu emak tentang suara dan ketukan itu, tetapi emak berkata yang itu hanya hayalan pencerita. Tidak lama kemudian, suara garau itu kembali semula, tetapi kali ini ia mendekati jendela dan mengetuk tertulang jendela yang betul-betul berada di tepi emak dan adik pencerita yang berusia dua minggu. Kedua-dua mereka tidak dapat bergerak sedikit pun kerana terkejut dan berada dalam keadaan yang terlalu takut. Saat mereka membaca ayat-ayat kursi, gangguan itu hilang serta-merta. Keesokan harinya, mereka menceritakan perkara itu kepada nenek, dan nenek dia memberitahu bahawa kawasan kampung tersebut memang keras. Kerana perkara-perkara aneh akan terjadi sekiranya ada berita tentang kematian di kawasan sekitar kampung. Biasanya di kawasan itu Orang kampung akan tidur awal sebaik saja selesai solat ishak untuk mengelakkan gangguan-gangguan sedemikian. Nenek yakin yang datang mengganggu pada tengah malam itu ialah hantu pocong yang sedang mencari mangsa. Menurut pencerita, gangguan ini masih wujud hingga ke saat cerita ini dimuat naik. Akhir sekali sedikit perkongsian ilmu dari kami. Kebiasaan hantu pocong suka merayau di sekitar kampung pada waktu tengah malam seperti mencari-cari sesuatu. Dipercayai Pocong boleh melompat sejauh padang bola dan akan menyerang sesiapa sahaja yang cuba menghalang laluannya. Sekian cerita untuk kali ini. Terima kasih tidak terhingga daripada kami semua kepada yang sudi membantu channel ini. Kami membawakan kepada anda cerita menarik dan original dari seluruh Borneo.